Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Masih ingat lagi ke Maklimah Zawiya? Alhamdulillah Maklimah doakan semoga anak-anak murid Maklimah berada dalam keadaan yang sihat bersama keluarga InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung pelajaran kita Pelajaran Akidah tahun 5 InsyaAllah yang Maklimah rasa Lama sangat dah berhenti dan juga bercuti jadi sebelum Antum dengar dengan lebih lanjut, bolehlah buka dulu buku teks Akidah Tahun 5 pada buku surat 28. Pada tajuk, Islam adalah peraturan ataupun sistem. InsyaAllah mu'alimah akan bacakan dulu petikan, kemudian mu'alimah akan terangkan serba sedikit. Untuk unit 1, Islam adalah peraturan ataupun kita sebut sebagai sistem. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menciptakan alam semesta serta semua makhluk di dalamnya. Setiap kejadian termasuk bumi, matahari, bulan dan berjuta-juta bintang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semua kejadian itu beredar menurut peraturan dan ketentuan Allah yang sangat rapi dan tersusun. Alam semesta ini juga berjalan mengikut sunnatullah. Okey dalam petikan ni nak cerita kat kita bahawa semua benda yang Allah ciptakan yang berada di langit ataupun di bumi semua berfungsi dan mengikut peraturan Allah. Tak ada satu pun yang akan langgar peraturan Allah. Apa yang Allah suruh akan diikuti dan apa yang dilarang akan ditinggalkan. Okey, kita tengok dekat bahagian biru tu. Perhatikan dekat sini ada tiga persoalan. Yang pertama Bagaimana matahari terbit di timur dan tenggelam di barat setiap hari Hebatnya Allah Allah ciptakan matahari dan matahari taat kepada perintah Allah Allah kata matahari terbitlah kamu di timur dan tenggelam di barat Jadi matahari ikut apa yang Allah telah susun Kalau tak ikut maka hancurlah Mana boleh kalau matahari kalau matahari terbit di uh, barat, maka berlakulah kiamat. Jadi, semua yang Allah ciptakan mengikut peraturan Allah. Yang kedua, bagaimana awan yang berada di langit berwarna biru? Subhanallah, kita tengok langit sungguh cantik dihiasi dengan awan yang berwarna biru. Allah ciptakan awan berada di langit. Maka, beradalah awan itu di langit dan berwarna biru. Okey, yang ketiga, bagaimana bulan bersinar di waktu malam bersama bintang-bintang. Kita tengok pada waktu malam, cantiknya bulan yang ditemani dengan bintang-bintang. Allah arahkan, Allah Allah perintahkan kepada bulan dan bintang berada pada waktu malam. Tak ada kita nampak bintang pada waktu siang kan? Nah, jadi tengok bulan dan bintang pun taat kepada Allah, apatah lagi kita manusia. Yang mempunyai akal fikiran perlulah kita taat kepada perintah Allah. Allah yang menciptakan kita. Jadi kita perlu ikut apa yang Allah tetapkan, lakukan apa yang Allah suruh, tinggalkan apa yang Allah larang. Okey, kita tengok perenggan yang bawah. Manusia merupakan khalifah di muka bumi ini. Oleh itu, manusia mesti hidup mengikut hukum dan peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Tujuannya adalah untuk menjamin kesejahteraan hidup di dunia dan di akhirat. Okey. Allah ciptakan kita jadi kita perlu ikut apa yang Allah suruh. Kita tinggalkan apa yang Allah larang. Bila kita tak ikut sesuatu perkara, akan berlaku huru-hara dalam kehidupan kita. Okey, boleh bagi contoh. Kita manusia ikut kepada uh, traffic light, oh, lampu isyarat. Bila merah kita berhent, berhenti, bila hijau kita jalan, bila kuning kita bersedia untuk berhent, berhenti. Kalau semua pengguna kereta atau lori, motosikal tak ikut kepada arahan lampu isyarat, maka akan berlakulah pelanggaran. Betul tak? Hijau ke kuning kita langkau belaka. Jadi begitu juga dengan peraturan Allah. Bila masa Allah tetapkan sesuatu benda kepada manusia, kita kena ikut. Kalau Allah kata tinggalkan arak, mesti ada hikmahnya. Tinggalkan perkara-perkara yang boleh mendatangkan mudarat, seperti kita bergaduh, membunuh dan sebagainya, mesti ada hikmahnya. Jika kita lakukan perkara yang Allah larang, pasti ada akibat yang akan berlaku. Kerana apa yang Allah perintahkan pasti ada hikmahnya. Okey. Jadi dalam uh, Islam juga terdapat dua peraturan. Yang pertama peraturan ijbari iaitu wajib dan juga peraturan ikhtiari, peraturan pilihan. Okey, tengok kepada muka ke surat 29. Allah tidak membiarkan hidup makhluknya tanpa peraturan. Setiap benda mesti ada peraturan. Kalau kita pergi sekolah, ada peraturan sekolah. Kita berada di rumah, ada peraturan yang ada di rumah. Mak kita tetapkan dah, ayah kita tetapkan dah. Ha, pergi dapur. Bila? Bukan setiap masa pergi dapur. Ha, semua tempat ada peraturannya. Di kelas, di rumah, di rumah di pasar, di mana-mana sahaja perlu ada peraturan kerana dengan peraturan inilah akan menjamin kesejahteraan hidup. Seperti yang Allah sebut dalam Al-Quran yang bermaksud Allah menciptakan segala sesuatu dan dia memelihara segala sesuatu. Bila mana Allah kata Allah sebut sesuatu itu mesti ada hikmahnya. Mesti Allah akan jaga kita. Bila Allah kata kita ikut, bila kita ikut, Allah akan jaga kita. Okey, tengok kepada yang uh, yang ada gambar burung tu. Peraturan selain daripada yang ditetapkan oleh Allah. Contoh peraturan yang selain daripada yang ditetapkan oleh Allah. Dia tidak bersesuaian. Yang kedua, boleh menyebabkan kehancuran. Boleh menyebabkan kehancuran alam semesta. tengok pada muka surat 29. Allah tidak membiarkan kehidupan makhluknya tanpa peraturan. Allah menciptakan kita, mesti Allah beri panduan kepada kita. Macam maklimah juga. Kalau maklimah beri sesuatu tugasan, mesti maklimah bagi panduan. Dekat mana nak dapatkan jawapan, macam mana nak selesaikan soalan. Jadi kita tengok dalam firman Allah yang bermaksud Allah menciptakan segala sesuatu dan dia memelihara segala sesuatu. Semua benda kita berbalik kepada Allah. Allah ciptakan sesuatu, mesti ada hikmahnya. Kita perlu ingat bahawa Allah tak ciptakan sesuatu itu dengan sia-sia. Okey, tengok pula dekat dua ekor burung tu. Dia kata benda. Okey, peraturan selain daripada yang ditetapkan oleh Allah. Kebiasaan peraturan yang selain daripada yang Allah tetapkanlah. Pertama, tidak bersesuaian dengan semua orang. Mungkin ada sesuai kepada kaum tertentu tapi tak sesuai kepada kaum yang tertentu. Jadi, dia akan boleh menyebabkan ...berak sebelah dan sebagainya. Yang kedua, boleh menyebabkan kehancuran alam semesta dan manusia. Bila mana kita langgar perintah Allah, boleh menyebabkan kehancuran. Allah kata, jangan bergaduh, jangan membunuh, hormati satu sama lain barulah kita hidup dalam keadaan aman. Okey, boleh tengok gambar rajah ada biru, hijau dan warna pink tu kan? Okey. Hijau tu adalah gambaran bagi Islam. Dalam Islam itu ada peraturan ijbari dan ada juga peraturan ikhtiari. Okey, apa tu peraturan ijbari? Apa itu peraturan ikhtiari? Insya-Allah untuk unit yang seterusnya maklim akan terangkan balik. Cuma dalam gambaran ini menunjukkan bahawa sempurnanya Islam, Allah telah menciptakan peraturan yang perlu diikuti oleh manusia. Doalah manusia ini rasa macam hidup tanpa arah tujuan. Allah berikan kita Al-Quran untuk menjadi panduan hidup kita. Al-Quran itu meliputi semua benda. Ada perkara-perkara yang kita apa, -apa perkara-perkara yang kita nak cari semua ada dalam Al-Quran. Sebab itulah dua perkara yang Rasulullah tinggalkan kepada kita adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Al ha, jadi bila kita ikut, insya Allah hidup kita akan lebih sejahtera. Okey, jadi setakat itu sahaja untuk uh, unit satu. Kita akan sambung pelajaran kita insya Allah pada masa yang akan datang. Mualimah harap anak-anak murid mualimah dapat memahami sebas sedikit yang mualimah sampaikan insyaallah kalau ada apa permasalahan boleh rujuk mualimah call mualimah boleh whatsapp boleh insyaallah sama-sama kita mudahkan semoga apa yang mualimah sampaikan memberi manfaat kepada semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh